Salam keluarga Malaysia. Akhirnya pil rawat COVID-19 ditemui dan terbukti berkesan. Pil anti COVID-19 yang dibangunkan Merck terbukti berkesan merawat penyakit berkenaan, menurut pentadbiran makanan dan ubat-ubatan FDA Amerika Syarikat AS dalam satu laporan awal yang ditunggu-tunggu semalam. Bagaimanapun laporan dikeluarkan panel penasihat FDA itu, memberi amaran bahawa wanita hamil tidak harus mengambil ubat terbabit dikenali sebagai molnupiravir, berikutan potensi faedahnya tidak melebihi risiko terhadap golongan berkenaan. Menurut laporan berita harian itu bertujuan menyediakan garis panduan kepada panel pakar FDA yang akan bermesyuarat Selasa depan bagi mempertimbangkan kebenaran untuk penggunaan kecemasan molnupiravir. Penganalisis berpendapat sekiranya kelulusan diberikan, ia bakal menjadi langkah besar ke hadapan dalam perjuangan memerangi pandemik global itu. Malah, ia dilihat akan menawarkan kaedah baharu yang amat berguna kepada profesional penjagaan kesihatan dalam usaha membantu mereka yang dijangkiti. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.